Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada sesi pleno sidang kemuncak ASEAN Australia menggariskan 5 bidang tumpuan untuk diperluaskan bagi memperkukuhkan hubungan akrab dua entiti ini. Antaranya mengukuhkan ekosistem perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS dalam kalangan anggota ASEAN. InvestKL, agensi di bawah Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri berjaya menarik pelaburan langsung asing FDI tertinggi berjumlah RM8.7 bilion pada 2023. Ia merupakan lonjakan sebanyak 300% daripada RM2.79 bilion pada 2022. Peguam Bela dan Peguam Cara Yusuf Rizal Yusof saran kerajaan segerakan penyerapan Akta Lehman Law ke dalam Akta Perlindungan Pengguna 1999 terutama dalam melindungi hak pengguna kenderaan di Malaysia. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.